Okay, kita boleh mula. Baik, kita mula suratul Ankabut. Suratul Ankabut mulai daripada ayat 7. Ya, boleh buat semakkan dan catatkan makna dia. Ayat 7 ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-salihati, akan amal-amal soleh. Lanukafiranna, sungguh kami mesti hapuskan. Sungguh kami mesti hapuskan. Anhum, dari mereka. Sayyiatihim, akan kesalahan-kesalahan mereka. Wala najziyannahum, dan sungguh kami mesti balas akan mereka. Dan sungguh kami mesti balas akan mereka. Ahsana, sebaik-baik. Allazi, yang kanu, adalah mereka, ya'malun, mereka kerjakan. Ayat 8. Wa wassaina, dan telah kami wajibkan. Dan telah kami wajibkan. Al-insana, kepada manusia, biwalidayhi, dengan kedua ibu bapanya, dengan kedua ibu bapanya, husnan, berbuat baik. Wa'in, dan jika, jahadaka, telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau. Telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau. Litusyrika, supaya engkau sekutukan. Supaya engkau sekutukan. Bi, denganku. Ma laisa, ma apa yang. Laisa, tidak ada. Laka, bagi engkau. Bihi, dengannya. Ilmun, pengetahuan. Fala tuti'huma,
maka jangan engkau taati akan keduanya. Maka jangan engkau taati akan keduanya. Ilayya, kepadaku, marji'ukum, tempat kembali kamu. Wa unabbi'ukum, maka aku khabarkan kepada kamu. Maka aku khabarkan kepada kamu bima, dengan apa yang kuntum, adalah kamu ta'malun, kamu kerjakan. Baik, saya masuk mula. Walladzina amanu wa amilus solihati. Sama ayat 7. Dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Syarat yang pertama ialah iman. Daripada iman tadi, dia melakukan amal-amal soleh menurut ketetapan daripada Allah dan Rasul-Nya. Bukan amal soleh mengikut nafsu, tetapi amal soleh tadi ketetapan daripada Allah dan Rasul-Nya. Sebab agama itu datang daripada Allah dan Rasul menyampaikan agama itu. Jadi, ketetapan itu mesti daripada Allah dan Rasul. Janji Allah Ta'ala, la nukaffiranna anhum sayi'atihim, sungguh kami mesti hapuskan dari mereka akan kesalahan-kesalahan mereka. Maksudnya, dengan iman dan amal soleh yang dilakukan tadi, amal-amal soleh itu dapat menghapuskan kejahatan-kejahatan ataupun kesalahan-kesalahan, atau menggugurkan dosa-dosa. Walanadziyannahum ahsanal ladzi kanu ya'malun, dan sungguh kami mesti balas akan mereka sebaik-baik yang adalah mereka kerjakan. Iaitu Allah akan balas dengan sebaik-baiknya dari amal soleh yang mereka telah kerjakan. Itu kelebihan orang yang beriman, dan amal-amal perbuatannya dapat menghapuskan, amal-amal soleh yang dilakukan dapat menghapuskan dosa-dosa. Dan Allah balas dengan balasan jannah, yaitu syurga. Wa wasoina, dan telah kami wajibkan. Wasiat di sini dengan makna wajib. Mana Allah wajibkan. Kepada siapa? Al-insan. Kepada manusia. Biwalidayhi husna. Dengan kedua ibu bapanya berbuat baik. Siapa yang punya kedua ibu bapa, kalau ditakdirkan dia panjang umur, mereka akan menanggung kedua orang tuanya yang sudah lanjut usia. Jadi, kena si anak ini berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ini bukan hanya orang Islam yang memang lahir Islam, tapi orang yang masuk Islam sedangkan orang tuanya masih dalam atau bukan Islam lagi. Maka
hubungan anak yang Islam ini dengan mak ayah yang tak Islam masih ada hubungan lagi, tak boleh putus. Ni, sebab itu kalau kedua orang tuanya yang masih musyrik itu ada, selama itu si anak ni yang sudah Islam pun dia kena husna, kena berbuat baik. Wa in jahadaka, dan jika telah bersungguh-sungguh ia berdua, mana kedua orang tuanya bersungguh-sungguh kepada engkau, itu syirika bi, supaya engkau sekutukan denganku. Ma laisa laka bi ilmun, apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan. Wala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Maksudnya, si orang tua yang masih musyrik ini, dia sebenarnya tidak faham lagi tentang Islam ini. Jadi si anak yang Islam ini, dia jaga akidah dia, dan dia bantu orang tuanya selagi dia masih mampu lagi. Tetapi suatu hari si bapanya ni mengajak dia untuk pergi ke tokong, ke kuil contohnya, untuk sama-sama meraihkan di sana. Jadi pada masa itu si anak ini tak wajib taat. Dalam segi lain wajib taati. Tapi dalam segi sekutukan Allah, si anak ini tidak wajib taati kedua orang tuanya. Dan cakap terus terang, saya dah Islam, saya tak boleh pergi kuil lagi. Saya tak boleh pergi ke tokong lagi. Saya tak boleh sembah patung-patung lagi. Sebab Islam dia tak melarang sembah patung. Dia sembah Tuhan, Allah. Jadi cakap terus terang. Seandainya si orang tua ni marah, mengkasari, atau menghalau, boleh keluar. Tak ada salahnya. Si anak ni boleh keluar. Keluar daripada rumah tu. Dan satu masa dah sejuk, boleh pulang semula, tengok keadaan orang tuanya. Begitulah ajaran Islam. Dia tidak boleh putuskan hubungan si anak dengan orang tua. Mudah-mudahan si orang tua ini sejuk melihat perangai baik si anak ini. Tak betul orang tuanya sendiri akan mengikut agama si anak, iaitu agama Islam. Jadi itulah didikan Islam. Kalau nak tahu. Ilayya marji'ukum, kepadakulah tempat kembali kamu, kata Allah. Wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, maka aku khabarkan kepada kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Maknanya, akhirnya, kita akan kembali, si anak akan kembali, orang tuanya pun akan kembali kepada Allah. Dan nanti Allah akan khabarkan di akhirat nanti. Maknanya, Iqra, kitabaka. Kan dalam surah Isra. Bacalah kitab engkau, wa kafa binafsika hasiba, dan cukuplah diri engkau sendiri menghitung amalan-amalan kamu. Baik, sambung lagi ayat yang ke-9, walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-salihati, akan amal-amal soleh. Lanudkhilannahum, sungguh kami mesti masukkan akan mereka. Sungguh kami mesti masukkan akan mereka.
Bis-solihin, dalam kalangan orang-orang yang soleh. Dalam kalangan orang-orang yang soleh. Baik, saya mak semula. Walladzina amanu wa aminus solihati. Dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanudkhilannahum fis solihin. Sungguh kami mesti masukkan akan mereka dalam kalangan orang-orang yang soleh. Siapa kalangan orang yang soleh ini? Yaitu para nabi. Ya. Dalam kalangan orang yang soleh, yang dikatakan kalangan orang soleh itulah para nabi. Ya. Wasodikin, dan orang-orang yang sangat benar. Wasyuhada, dan orang yang mati syahid. Ya. Akan dimasukkan dalam golongan itu. Sebab itu kadang bila kita doakan orang yang meninggal itu, semoga rohnya digolongkan dalam kalangan orang-orang yang soleh. Jadi perkataan itu sama yang tersebut dalam Quran ini. Allah akan masukkan dalam kalangan orang-orang yang soleh. Jadi kalangan orang solehnya akan dimasukkan dalam kalangan para nabi. Itulah anbiya dan wali-wali Allah. Ini kalangan orang-orang yang soleh. Baik. Sambung lagi ayat yang ke-10. Wa minan nasi man. Min ada man. Itu kaedah terjemah. Min tu terjemah di antara. Man tu ada orang yang. Jadi terjemahkan wa min dan di antara. An-nas manusia. Man ada orang yang. Yaqulu, ia berkata. Amanna, telah beriman kami. Billahi, dengan Allah. Faiza, maka apabila Uzia, telah disakiti ia. Telah disakiti ia. Billahi, pada Allah. Ja'ala, telah menjadikan ia. Fitnata, fitnah. An-nas, manusia. Ka'azabillah, seperti azab Allah. Walain, dan demi jika walain, dan demi jika Ja'a, telah datang ia. Nasrun, oleh pertolongan. Min, daripada Rabbika, Tuhan engkau. Layaku lunna, nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata. Inna, sesungguhnya kami. Kunna, adalah kami. Kunna tu daripada kana.
Kunna tu kana adalah ia, kunna adalah kami. Ma'akum bersama kamu. Awalaisa, dan adakah tidak? Dan adakah tidak? Jadi awalaisa ni kita terjemahkan ambil waw dulu. Tinggalkan a tu. Tinggalkan a lepas, letak pada lepas waw. Jadi dan adakah tidak? Macam tu. Allahu Allah bi'a'lama, lebih mengetahui. Lebih mengetahui bima, dengan apa yang fi dalam suduri, dada-dada al-alamin, sekalian alam. Bracket manusia. Ayat 11. Walayak lamanna, dan sungguh ia mesti mengetahui. Dan sungguh ia mesti mengetahui. Allahu oleh Allah. Allazina, akan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Walayak lamanna, dan sungguh ia mesti mengetahui. Al-munafikin, akan orang-orang munafik. Baik, saya masuk mula ya. Wa minan nas. Ayat 10 ya, saya mah. Wa minan nas, dan di antara manusia. Mayakulu, ada orang yang ia berkata amanna billah. Ada orang yang ia berkata telah beriman kami dengan Allah. Ini ramailah. Ya, manusia yang sebegini. Ya, pasal kata beriman, ya, semua kata beriman. Faiza uzia fillahi, maka apabila telah disakiti ia pada Allah. Maksudnya apa? Ya, dalam dia beragama Allah, dia dapatlah gangguan. Ya. Gangguan-gangguan yang menyakitkan hati. Jadi, ja'ala fitnatan nas, telah menjadikan ia akan fitnah manusia. Fitnah ni mana cobaan. Cobaan manusia. Ka'azabillah, seperti azab Allah. Jadi bila kita dah mengatakan kita beriman dengan Allah, ya pasti ada ujian-ujian ya dalam apa pada diri kita. Ya, kalau kita anggap ujian-ujian itu kecil, ya, ujian Allah lah maknanya ujian di dunia ini ataupun azab di dunia ini kecil. Dia dibandingkan dengan azab di akhirat. Kalau kita boleh bayangkan macam tu, ya, maka kita akan rasa ya, satu ketenangan dalam iman. Ya. Seperti kita katakan, ya, ini baru panas dunia, belum panas akhirat lagi. Jadi, bila kita faham macam tu, bermakna ya, panas dunia ini kita masih boleh tahan lagi. Kalau panas di akhirat macam mana lah. Macam tu lah. Bahasanya. Jadi, orang-orang yang mengatakan beriman, bila dapat ujian, gangguan daripada manusia, ya, contohnya orang yang baru masuk Islam, contoh ya.
orang yang baru masuk Islam, ya, kemudian ya, dia pun dapatlah kecaman-kecaman daripada kaumnya, daripada keluarganya, dan macam-macam ujian lagi ya akan dikeluarkan daripada keluarga dia, ya, dan tidak boleh memperolehi harta pusaka ya daripada kekayaan orang tuanya. Macam-macamlah kecaman. Ya, pada masa itu dia kecaman itu ya dirasakan seperti azab Allah. Padahal azab Allah lagi besar daripada azab dunia. Ya. Nah, jadi ya, nah, ayat ini ya nak memberikan ya, kepada kita pengajaran. Ya, apa-apa ujian dalam kita beragama ni, sabarlah. Jangan sampai kita murtad. Jangan sampai kita keluar agama atau kita ya, mencela Allah atau ya, kita menyangka buruk ya, terhadap Allah. Nah, itu memang selemah-lemah iman kita. Ya. Nah, contohnya ketika kita susah, ya, kita katakan, alah aku hari sembahyang pun tak senang juga. Dia kata macam tu. Ya. Aku puasa, ya, bukan ya, menyenangkan aku, menyusahkan aku. Jadi ya perkara-perkara macam inilah nak dijaga kalau kita ya, mengaku beriman dengan Allah. Ya. Baik, orang-orang sebegini sebenarnya iman yang terombang-ambing. Ya, terombang-ambing. Walain ja'a nasrum min rabbika. Dan demi jika telah datang ia oleh pertolongan daripada Tuhan engkau. Layakulunna. Nescaya mereka mesti berkata, inna kunna ma'akum. Sesungguhnya kami adalah kami bersama kamu. Kalau ditafsirkan dalam ya, zaman Nabi, ya, orang-orang ini hanya menunggu-nunggu. Ya, kalau seandainya Nabi mendapat kemenangan, ya, dan ya, kaum muslimin mendapat kemenangan bersama. Pada masa itu orang-orang yang terombang-ambing yang bersifat munafik ini, ya, dia kata bila dapat kemenangan dia, ya, kami kan beriman, kami kan bersama kamu, kenapa kami tak dapat bahagian? Ya, bagilah kami bahagian sedikit. Macam itulah kalau orang Islam dapat harta rampasan perang yang banyak. Maka orang-orang ya, yang terombang-ambing, yang bersifat munafik ini, ya, mereka begitulah. Dia kata kami kan bersama kamu, ada bersama kamu, mana bersama dalam ya, Islam. Kami kan Islam, kami kan beriman. Ya, takkanlah tak boleh dapat bahagian daripada kamu. Macam itu. Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Dan adakah tidak Allah lebih mengetahui dengan apa yang dalam dada-dada sekalian alam. Dan sekalian alam ini maknanya manusia. Ya, diingat Allah tak tahu apa yang ada dalam dada-dada mereka. Allah tahu. Jadi ya, kalau kita beriman jangan bersikap demikian. Bila ada keuntungan dalam agama baru nak beragama. Ya, bila tak ada untung, ya, kita ya, tinggalkan agama. Ya, ataupun kita agama buat sambil lewat sebab tak ada untung. Macam tu. Jangan buat macam tu. Ya, kita kena ikhlas. Beriman dan amal soleh itu kena ikhlas. Jangan berpura-pura. Baik. Wala ya'lamanna Allahu allazina amanu wala ya'lamannal munafiqin. Dan sungguh ia mesti mengetahui oleh Allah akan orang-orang yang telah beriman mereka, dan sungguh ia mesti mengetahui akan orang-orang yang munafik. Jadi ingat Allah tak tahu. Ya, Allah benar-benar tahu siapa yang ikhlas dalam imannya dan siapa yang berpura-pura sahaja. Ya, Allah tahu. Sebab itu bila kita nak beramal, ya, kita kena ikhlas. Ya. Ikhlas lillah, kerana Allah. Nak beribadat pun begitu, ikhlas kerana Allah. Ya, jangan menunjuk-nunjuk seperti orang munafik.
Yang menunjuk-nunjuk itulah yang menyebabkan pahala kita hilang. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-12. Waqalah, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, lillazina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, ittabi'u, ikutlah olehmu. Ini macam ni biasanya bab humasi, ya. Bab 5 huruf. Jadi kalau dia baris bawah tu ittabi, ittabi kalau seorang. Ya, kalau ramai ittabi'u. Ini fi'il amar. Jadi kalau fi'il madhi dia naik dia ke atas, ittaba'u. Ba atas tah, ba atas ba, ya. Jadi ittaba'u, telah mengikut mereka. Itu madhi. Kalau dia bunyi bawah ittabi, itu maknanya amar tu, ya. Ikutlah olehmu sabilana, akan jalan kami. Wal nahmil, dan hendaklah kami pikul. Hendaklah tu boleh letak bracket biarlah. Baru indah dia punya bahasa dia. Dan hendaklah tu kita dalam bracket biarlah. Biarlah kami pikul. Khotoyakum, akan kesalahan-kesalahan kamu. Wa mahum, dan tiada mereka bihamilina, orang-orang yang memikul, min, daripada khotoyakum, kesalahan-kesalahan mereka. Min, daripada syai'in, sesuatu. Innahum, bahawasanya mereka, lakazibun, sungguh orang-orang yang berdusta. Walayahmilunna, sambung, walayahmilunna, dan sungguh mereka mesti memikul, dan sungguh mereka mesti memikul, asqalahum, akan bebanan-bebanan mereka. Wasqalan, dan bebanan-bebanan, ma'a, bersama, asqalihim, bebanan-bebanan mereka. Walayus'alunna, dan sungguh mereka mesti ditanya. Dan sungguh mereka mesti ditanya.
Yaumal Qiyamah, pada hari kiamat. Amma dari apa yang kanu adalah mereka yaftarun, mereka ada-adakan. Ayat 14, walakot, dan demi sesungguhnya, arsalna, telah kami utuskan, Nuhan akan Nuh, ila kaumihi, kepada kaumnya. Pala bisa, maka telah tinggal ia, bihim, pada mereka, alfa sanah, 1000 tahun, illa khamsin, kurang 50, illa dengan makna kurang. Biasa untuk bilangan dia gunakan macam tu, gunakan illa. Kurang 50 aman tahun. Wa akhaza, maka telah mengenai ia, hum, akan mereka, tufan, oleh taufan, wahum, walhal mereka, zalimun, orang-orang yang zalim. Saya masuk mula ayat yang ke-12. Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka kepada orang-orang yang telah beriman mereka, ittabi'u sabilana, ikutlah olehmu akan jalan kami. Orang kafir ngajak orang beriman supaya ikut jalan mereka. Jadi mereka kata jalan mereka betul. Wal nahmil khotoyakum, dan biarlah kami pikul akan kesalahan-kesalahan kamu. Wah, dia punya kata, dia nak pikul. Kalau orang beriman tu ikut dia, dia akan pikul dosa-dosa kita. Macam itulah. Wa ma hum bihamilina min khotoyakum, kata Allah, dan tiada mereka orang-orang yang memikul daripada kesalahan-kesalahan mereka, min syai'in, daripada sesuatu. Sesuatu ni mana sedikit pun. Jadi, mereka sebenarnya tidak memikul dosa-dosa mereka sedikit pun. Innahum lakazibun, bahawasanya mereka sungguh orang-orang yang berdusta. Jadi kalau kalau kita mengikut, golongan-golongan atau puak-puak, mereka mengatakan, engkau ikut je lah aku. Kalau salah, aku tanggung dosa kamu. Kalau golongan-golongan macam ni yang cakap macam ni, berhati-hati. Quran dah memberitahu. Sebenarnya mereka tidak dapat nak memikul dosa kita. Kita yang ikut kesesatan mereka, kitalah yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Bahkan diterangkan, walayah milunna asqalahum, dan sungguh mereka mesti pikul akan bebanan-bebanan mereka. Bebanan ni mana dosa yang dimaksudkan tu. Dan bebanan-bebanan ma'asqalihim, dan bebanan-bebanan bersama bebanan-bebanan mereka. Maknanya orang yang menyesatkan orang, dia tanggung dosa dia.
dan dia tanggung dosa kesesatan yang dilakukan. Orang yang disesatkan tetap menanggung dosa dia sendiri. Tapi orang yang menyesatkan, dia menanggung dua dosa. Dosa diri dia, dosa dia menyesatkan. Ya. Jangan kita percaya sangat dengan golongan-golongan yang mengatakan, ikut je aku, kalau salah, aku tanggung dosa kamu. Ya. Kita pun sukalah, sebab dia sanggup tanggung dosa kita. Ya. Jadi kita ingat ayat ni. Ayat ni, ya, dia tidak akan tanggung dosa dia. Dosa dia sendiri pun tak tertanggung dengan dosa dia menyesatkan orang. Jadi jangan sangka dosa kita dah ditanggung dia. Nanti kita masuk syurga. Jangan percaya. Ini Quran dah bagi tahu. Ya? Kita akan dipertanggungjawabkan depan Tuhan nanti. Wala yus'alunna yaumal qiyamati amma kanu yaftarun. Dan sungguh mereka mesti ditanya pada hari kiamat dari apa yang adalah mereka ada-adakan. Mereka yang menyesatkan akan ditanya, yang disesatkan juga akan dipertanggungjawabkan depan Tuhan. Hati-hati, sebab biasa akhir zaman manusia boleh mengatakan demikian. Sanggup tanggung dosa kalau dia salah. Walaqad arsalna Nuhan, dan demi sungguh telah kami utuskan akan Nuh ila qaumihi kepada kaumnya. Fala bisa fihim alfasanah, maka telah tinggal ia pada mereka 1000 tahun ila khamsina sanah, kurang 50 tahun. Jadi Arab dia macam tu. Macam contoh, pukul 1 dia ilah daki koini, kurang 2 minit contohnya. Jadi dia guna ilah. Pukul 1 kurang 2 minit. Dia tak kata pukul 12 50 minit. Dia sebut pukul 1 tapi kurang 10 minit contohnya. Macam tu. Kurang 10 minit atau kurang 20 minit. Jadi Arab dia macam tu. 1000 tahun kurang 50. Artinya kita kena fahamlah bahawa umur Nabi Nuh AS umurnya ialah 950 tahun. Fa'akhazahumut tufani wa hum zalimun, maka telah mengenai ia akan mereka oleh taufan. Walhal mereka orang-orang yang zalim. Jadi kaumnya, akhirnya Allah turunkan azab yang berupa taufan, ribut taufan bersama dengan hujan. Dan diiringi dengan air keluar daripada bumi. Sehingga ia menenggelamkan mereka semuanya. Kecuali orang yang dalam bahtera Nuh. Akan datang kita sambung lagi ayat seterusnya. Tandakan sampai situ dan kita lanjutkan dengan pelajaran surah kita. Baik, surah kita dah sampai. Dah sampai mana surah kita? 52. Okey, tasriful mudha'af min babi ifta'ala yafta'ilu ifti'alan ifta'ila tafta'il mufta'ilun mufta'alun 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 mufta'ila yufta'alu. Jadi kita yang belajar ni, kita tengok tu tahulah madi mudhari masdar, yang tak belajar ni apa benda tak tahu apa benda ini. Dan kita belajar ni walaupun tak ada tanda-tanda nama dia pun, kita tahu dia madi mudhari. Misal contoh i'tada ya'tadu i'tidadan i'tadala ta'tada mu'tadun mu'tadun u'tudiya yu'tadu. Tengok
Madi, amar sama. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman, empat-empat sama. Itu kena faham tu ya. Bukan salah. Tu isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman sama. Ya. Okey. Teruskan tamrin 52. Ini tak banyak, 5 ya untuk bulan puasa. Ya. Satu hari buat satu, dah 5 hari siaplah. Ya. Okey, istadda, bersangatan. Bersangatan. Istadda lagi. Yastaddu. Istadadan. Istidadan. Amar. Istada sama dengan madi. Bukan salah, memang sama dengan madi. Nahi. La tastada. Isim fa'il. Mustadun. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman sama. Mustadun 4 kali ya. Madi majhul. Ustudda, mudhari majhul. Yustaddu. Ya. Itu makna bersangatan. Nombor 2 dengan makna lembab ataupun basah. Ibtalla. Cuba buat. Ibtalla. Lagi. Ibtilalan. Ibtalla. La tabtalla. Mubtalun. Madi majhul. Ubtulla, mudhari majhul. Yubtallu. Yubtal. Okey, nombor 3 berpenyakit. Iktalla, yang kita selalu huruf mu'tal, huruf sakit, huruf mu'tal. Iktalla lagi. Ya'tallu. Iktilalan lagi. Iktalla. La ta'talla lagi. Mu'talun lagi. Mu'tulla. Yumtallu. Nombor 4 dengan mana berpaling, yang disebut murtad. Murtad tu daripada perkataan irtadda, murtad ya. Okey, irtadda. Yartaddu. Irtidadan. Irtadda lagi. La tartadda. Murtadun. Yang selalu kita sebut murtad, orang yang murtad, isim fa'il. Murtadun. Madi majhul, mudhari majhul. Murtadda. Murtaddu. Okey, yang kelima dengan makna berhujah. Ya. Ihtajja. Yahtaju. Ihtijajan. Amar. Ihtajja. La tahtajja. Lagi.
Muhtajun, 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 muhtajun. Madi majhul, mudhari majhul. Uhtuja, yuhtaju. Okey, sekarang letak makna mengikut wazan, makna berhujah yang akhir sekali, berhujah. Kalau madi Dia berhujah. telah Telah berhujah. berhujah. Telah berhujah. Telah berhujah. Ia mudhari. Dia berhujah. Ia berhujah. Masdar Penghujahan. penghujahan. Amar Berhujahlah oleh engkau. berhujahlah oleh engkau. Nahi Janganlah engkau berhujah. jangan